tak patah menaikkan partai. Kita juga mengundang serangan loyok. Mereka menghidang daripada menciptakan loyok bukan hari yang menghidangkan. Anjir. Anjir, ya guna. Ya guna. Dari beri anda jodoh. Rasa moral kaya buruk-buruk ni. Oh, moral kaya buruk-buruk ni. Mulai kaya cakap. Rasa kaya kocibat. Udang kaya cakap. Oh, mungkin kan di rasa mungkin kaya wajib. Nyari beri segera tersama mana lagi. Oh, takkan aku. Rasa susun dah. Oh, mereka. Nyari beri segera tersama. Oh, untuk anda jangan berasa benda. Wajib!